Okey, assalamualaikum dan juga selamat malam diucapkan kepada semua pendengar-pendengar, penonton-penonton yang bersama dengan CTC.fm. Thank you, terima kasih kerana memberikan masa di satu ruangan perkongsian ilmu teknikal, khususnya peminat-peminat BBMA khususnya. Okey. Tak tacap lah, berminyak muka. Okey, baik, alhamdulillah kita ditemukan untuk sekali lagi bersama dengan Cikgu Hasran Hashim untuk malam ini. Dan tuan-tuan dan puan-puan, sampai 4 Mac kontrol, biar dia makin lama makin kurang, biar yang pulih itu mengatasi yang baru. So alhamdulillah kita dapat tahu juga ada warga tua yang umur 70 yang sering kali kita dengar bila berusia ni dia penghujungnya akan meninggal. Tapi alhamdulillah kita ada satu dua kes yang menunjukkan bahawa ada kes yang selamat, sihat, sembuh, alhamdulillah. Itu satu kegembiraan lah. Terima kasih kepada frontliner yang terus memberikan tugasan-tugasan anda dengan sangat baik, ya. Dan kepada frontliner yang menjaga lalu lintas juga saya tabik lah, daripada pagi sampai ke pagi. Kadang-kadang kita kesian tengok bila kita lalu tu kan, satu-satu persatu kereta. Kalau boleh dia pun tak nak kan, penat, benda tu penat, panas. Tapi anda kena bersabar, kita kena bersabar. Betul ya cikgu, betul, betul, betul. Mereka melakukan tugasan. Kesalahan kecil-kecil tu biasa, tu biasa, ya. Kadang-kadang bekerja 12 jam, ada yang sampai 18 jam, banyak lah. Okey, baik, terus jaga SOP. Untuk hari ini, episod 178 Bicara Teknikal bersama dengan Cikgu Hasran Hashim, 16 Februari 2021. Itu dia. Dan sebelum kita bermula, seperti biasa cikgu, saya menyapa rakan-rakan kita, silakan, yang berada. Silakan, silakan. Boleh, eh? Boleh, boleh, silakan. Baik, yang berapi ini, di awal-awal ni, Muhammad Nur Afendi. Fuh, berapi dia bagi. Salam Cikgu Lan dan DJ Pak Su, Khatijah Gobel. Oh, oh Kak Keti. Kucing. Kak Keti. Kucing sekarang. Lama tak beli kucing dah. Lama Kak. Lama tak jumpa Kak. Okey, cikgu, ni nama dia lebih kurang macam cikgu je. Aslan Hashim, Aslan Hasan. Okey. saya baru perasan yang dia sering kali bersama dengan CTC. Terima kasih. Terima kasih, terima kasih. Dan kita ada Muhammad Nur Afendi memberikan salam kepada kita. Rakan kita daripada Brunei Darussalam. Assalamualaikum Cikgu Aslan, Boboy dan juga Pak Su. Diharapkan kepada ketiga-tiga wira kewangan forex ini sentiasa hebat dan mantap. Allah. Amin. Satu doa tu. Sehat selalu juga untuk kru-kru CTC, maju terus sehingga berjaya sama-samalah. Dan kita ada Tizi Darwisi. Okey, salam cikgu dan juga Pak Su, mantap Pak Abu. Oh, cik, mantap Pak Abu. Dah dua kali, tiga kali ni, mantap Pak Abu ni. Siapa guna ayat ni selalu nanti aku nak mark ni. Mantap Pak Abu. Ini movie apa? Okey, Fridaus Muhammad Saleh pun berada dengan kita memberikan salam. Saleh Bangi, salam Pak Su, Cikgu Lan dan semua CTC serta rakan-rakan trader. Kemudian kita ada nak tanya cikgu, dah ada soalan daripada Tizi dah. Silakan, silakan. Boleh kan? Boleh. Tapi saya boleh ambil yang salam dulu lah. Yes, yes, silakan. Okey, ni ada siap dengan pair tak? Okey, soalan anda biar dengan pair. Yes. Lagi senang cikgu, senang nak tunjuk terus. Muhammad Rashidan, kita ada memberikan salam. Kita ada Din. Salam cikgu Pak Su dan kru. Kita ada Rushdan Sabri. Seminggu hanya boleh trade 2 kali je kalau ikut BBMA. Tapi kalau 2 kali tu membawa kepada rezeki yang baik, why not? Kenapa tidak? Saya kalau boleh nak seminggu sekali ke sebulan sekali cukup. Tapi tak boleh. Allah. Okey, pengongsi kita, Cikgu Muhammad Fahmi, saya rindu betul dengan dia. Terima kasih. Terima kasih cikgu. Baju. Ramai orang puji baju cikgu saya pakai kan. Betul kan? Nanti saya pakai untuk on air, ya. terima kasih Cikgu Muhammad Fahmi, dia akan baju siap ada nama Pak Su lagi. Cikgu Lan punya lah. Bapa Misali. Dapat terus. Thank you. Bapa Misali ya. Okey, kemudian Syukur Muhammad PKP telah dilanjutkan jadi bualan siang dan malam hari ini dalam akhbar Sina Harian. Okey, saya dah faham. Aduh, trade forex itu haram. Okey. Syukur Muhammad. Baik. Kalau kita nak sebut tentang hukum halal dan juga haram, kalau was-was jangan buat. Ya, kalau was-was jangan buat. Tinggalkanlah. Kerana
bank negara juga mengikuti forex. So bank-bank di Malaysia juga termasuk bank-bank Islam. So kita kena cari satu pakar yang boleh menetapkan dia. Okay, so sekarang ni masih lagi sama-sama. Jadi kalau was-was jangan. Yeah? Okay, kepada Rasidah Rasid, kenapa semua senyum tu membiru ke? Dia macam tahu lah cikgu, kiri kanan ni biru. Saya tak, saya okey je. Saya warna saya warna lain. Baik, assalamualaikum cikgu Adlan, Pak Su dan juga Bobo, semoga sehat. Salam. Dari Muara Tebas Kuching, Ahmad Warid. Orang Kuching. Wiknesh, lama tak sebut nama RV Wiknesh. Salam Pining, sejahtera cikgu dan juga Pak Su. Salam sejahtera. Kemudian Adib Rahimi Yusof, assalamualaikum cikgu Lan dan juga DJ Pak Su. Jangan lupa share ya guys. Ni daripada Boboy ni. Semoga yang lain dapat manfaat. Nah, tu saya pun terlupa tadi nak pesan. Kemudian kita ada Faris, kita ada Muhammad Afendi. Ni soalan, nanti Afendi relax. Siap dengan pair sekali, biar senang. Yep. Assalamualaikum Cikgu Hashim, Cikgu Hashim dan DJ Pak Su. Tak kisahlah. Dia ambil surname. Dia ambil surname, okay. Kemudian EU Terjun, Pandalela, Idram Ruslan, Khatijah. Dan terima kasih juga kepada sipu kita yang tak henti-henti beri ilmu trik ni dan sentiasa supply chart untuk kita sentiasa stay di rumah. Nampak tak? Tuan-tuan, untuk bulan 3 standby. Bila cikgu buka? Sebab bila jadi group executive, dia cikgu ni dia sentiasa dia tak pernah duduk diam. Tengah dukung anak pun dia bercakap, tengah goreng mi pun dia cakap. Asal idea sampai aja dia terus bercakap. Takut hilang. Kan? Takut hilang. Tu. Tunggu jelah untuk promosi insya-Allah bulan 3. Bulan 3 eh. Nanti kita tanya cikgu sendirilah. Baik cikgu. Dah berapa lama cikgu tak ke konti? Dah berapa lama? Oh lama eh. Bulan. Beza dia. Beza konti di rumah dan juga di suasana apa tu. Kan. Suasana. Saya kalau kat rumah tu, tangan saya kiri kanan ada kat belakang. Anak saya yang setahun tu memang ada kat belakang saya. Sebenarnya. Ya. Dia pegang tangan kanan, digigit saya, digigit. Alamak, saya tahan je. Cikgu boleh tahan ya benda-benda macam tu. Gangguan-gangguan macam tu. Ya Allah. Itulah dia kadang-kadang fokus macam alamak kan. Kalau tentu kalau kat sini kita orang bertiga, saya, Pak Su dan juga Boboy. Maknanya tumpuan tu lebih ya. Suasana dia pun akan fokus lebih. So dia punya happy tu kan. Assalamualaikum. Warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat malam. Terima kasih Pak Su, terima kasih Boboy. Macam biasa tuan-tuan, malam ni kita bertiga. Saya alhamdulillah malam ni berada di konti. Alhamdulillah. Yes. Semangat tu mentap. Tapi minta maaf sebab batuk dah. Time dini lah, kalau dah batuk sebulan dua memang payah nak hilang. Batuk orang 5 series kan. Ya macam inilah. 5 series eh, tak nampak lah. Dah 51 dah. Allahuakbar. Okay tak apa. Life goes on, kita carry on tuan-tuan. Alright, terima kasih semua. Alhamdulillah malam ni kita ditemukan lagi dalam suasana yang tenang. Alhamdulillah trade pun semakin macam taklah menggelabah kan. Dulu tuan-tuan pantang tengok kena bergerak dah goyang. Okey. Tak tahu nak buat apa kan. Jadi dah bergerak ni. Jadi walau rentak merubah lagu, suara tetap semerdu dulu. Terkadang lenaku sering terganggu, tetap ku tabah, entry tak melulu. Dia kena stay cool lah. Stay cool. Tuan-tuan, jangan bertindak. Tuan-tuan. Okay. You baru terkejut kan. Okay. Saya sempat sell masa dekat depan MACD tadi. Okay. Relay nak tunggu tu. Okay. Ni nak jatuh ni. Okay. Sell. Dulu saya menggelabah. Nak saya tidak. Sekarang saya tengok. Saya sempat hantar voice note dekat group saya. Okay. Ni MHV sell ni 4 jam. Kalau nak sell dekat sini. Boleh sell. Saya dah sell. Dah terkejut dah. So dulu memang mengelabah tuan-tuan eh. Dulu memang kita tak tahu bila ilmu tu kata macam baru setahun jagung kita tercari-cari ya. Kat mana masuk, bila, kenapa. Dulu sekarang bila dah tengok selalu dah mula mampu menjawab soalan tuan-tuan dalam grup, hari-hari boleh bising. So kita rasa macam selesa tengok kena pun, okey aku rasa nak jatuh pun ni. Dia perasaan macam tu. Dulu tengok macam ya ke. Jadi bila banyak ya ke tu tuan-tuan, lepas tu dia serba salah. Betul lah. Bila tengok sebatang macam gol, sebatang jatuh. Pum!
dia main dengan diri sendiri ni, dia masak yes. Berat je. Ya ke ni, betul tak betul ni kan? Selagi kita tuan-tuan, selagi kita merasa bahawa aku nak buy ke nak sell, nak sell boleh ke nak sell, dia macam tu tuan-tuan dia kalau selagi dia macam tu macam payah. Saya dulu memang macam mana waktu saya buat, saya nak solve atau nak solve the problem issue macam tu. Okay. Bila saya rasa aku nak sell, sell. Tak tunggu dah. Tak tunggu. Duduk tepi, layar dah. So kita kena yakin, tuan-tuan, kena yakin. Maknanya kalau silap, terima. Kita terima, yes. Lepas tu kita tahu dah. Yes. Kalau kita, sebab apa aku silap? Kalau kita tuan-tuan sentiasa ya tidak, ya tidak, ya tidak, sampai bila? Kena make decision. Oh, aku silap. Then check balik, kenapa kita silap? Kat mana silap? Bila nampak kita silap, oh sebab ni. And then kita recall balik, kita muhasabah balik diri kita, tengok, "Wih, apa aku silap?" Kan? Tuan-tuan, dia tak kira tuan-tuan nak trade apa sekalipun sebab kita, macam saya sebenarnya tuan-tuan, saya berkongsikan cara membaca candle. Tuan-tuan nak letak candle dekat saham, silakan. Boleh. Nak letak candle dekat crypto, silakan. Nak letak candle dekat currency, silakan. Tuan-tuan tentukan. Bukan saya nak tuan-tuan mesti trade gold, mesti trade EU, tidak. Saya tunjuk cara baca candle. Kadang-kadang tuan-tuan nampak, saya cerita kadang-kadang XRP crypto. Siang tadi saya ada bagi analisa crypto sebab saya nampak setup. Saya bukan nak tuan-tuan trade crypto. Saya nak tunjukkan ni bentuk jatuh. Sebab kebetulan bentuk jatuh tu ada dekat XRP. Kenapa saya tak cerita pasal Bitcoin? Sebab setup tu belum muncul. Kalau dah muncul, saya cerita. Senang. Jadi tengok apa yang saya cerita dari segi bentuk, bukan dia kata sell kat EU lah. Perhatikan apa bentuk yang ada kat EU. Jadi tuan-tuan bila faham benda tu, boleh tolak tepi currency ke apa ke, tengok cara bagaimana candle tu bergerak. Tengok apa tanda-tanda yang daripada candle menyebabkan dia nak jatuh atau nak naik. Benda-benda tu yang kita akan fokus. So malam ni pasal ada banyak soalan tu pasal. Banyak. Masya-Allah. Sebab saya ada minta untuk tuan-tuan sila tanyakan soalan. Okay. Sebab saya cuba nak mengurangkan saya punya masa untuk nak berceloteh. Okay. Saya lebih kepada malam ni tuan-tuan saya rasa seronok. Saya rasa dan saya nak offer dulu untuk pasal nyatakan ini soalan. Okay. Kalau dah tak ada soalan, saya cerita. Baik. Okay. Terus masuk soalan. Sebab saya rasa ada yang ternanti-nanti berkenaan dengan biasa cikgu akan pergi dekat kripto dulu. Tapi hari malam ni lain Malam ni saya open, tanyalah soalan, saya jawab terus. Baik. Saya pergi ke soalan Tizi Darwisi. Nak tanya cikgu kalau H4 buat momentum H1 pun momentum, kita nak tunggu re-entry yang mana, H1 ke ataupun H4? Saya selalu terkena masuk re-entry H1, dia pergi cari re-entry H4. Tunggu H4 sampai re-entry H1, market jalan, saya terlepas, minta pencerahan. Ini berkenaan dengan dia sentiasa terlepas. Okay. Dia nak, dia ada nyatakan pair sekejap ya. Tizi kat bawah ni, Tizi ada masuk tak? Tak ada. Kalau tak ada, cikgu nak ambil pair apa juga? Saya ambil pair yang popular lah. Apalagi kalau bukan gold. Baik. Sebab gold yang ramai bertanya. Biasa ramai sangat minta gold. Jadi bila tuan-tuan tak tanya pair, tak beritahu pair, saya terus pergi gold. Okay. Saya tunjukkan bentuk. Okay. Sebab tuan-tuan, bila kita nak trade, kita mesti ada planning. Tuan-tuan, kita mesti ada planning apa yang kita nak buat. Kita tak boleh, hari ni aku nak masuk re-entry sell di H4 lah. Okay, masuk. Tak boleh tuan-tuan, tak boleh. Kita kena plan apa sebenarnya yang kita nak cari. Adakah kita nak mencari satu setup re-entry di monthly, atau satu setup re-entry di weekly, atau re-entry di daily, atau di H4, atau di H1, whatever. Kita kena tentukan dulu. Kita tak boleh katakan, kita tanya orang, ini goal saya tak apa. Dia kata re-entry di H4. Oh, kita mau cari re-entry H4. Tapi kita ada plan. Right. Segala apa yang kita nak buat, tuan-tuan, mesti wajib ada perancangan. Tak boleh dengar orang kata, okay, kita sell goal. Yes, profit. Mungkin profit. Tapi kita tak tahu apa kita buat. Itu masalah. Sebab, bila tuan-tuan profit, tapi tuan-tuan tak tahu kenapa tuan-tuan profit, masalahnya adalah
tuan-tuan tidak boleh ulang kembali apa tuan-tuan buat. Tetapi kalau tuan-tuan faham kenapa tuan-tuan buat, tuan-tuan boleh ulang dan ulang dan ulang. Ulangan tu yang kena, sebab ulangan tu akan menyebabkan kita akan konsisten. Jadi kefahaman tu tuan-tuan penting untuk konsisten. Siapa kata kemalam dia terlepas gol, tak ada masalah tuan-tuan, set up akan berulang-ulang. Jauh akan contoh dalam kotak ni ada satu monitor besar 40 inci, kita tengok gol tu yang terkejut. Kenapa Pak Su selalu tengok sana? Sebab monitor besar. Berapa inci Pak? 40 inci. 40 inci. Dia, okay, bila gol tu turun kasi tengok sana je kan. Okey tuan-tuan. First, aduh, bila kita nak test, bila kita nak tahu, kita kena faham . Apabila kita nak mencari satu setup, contohnya, sebab saya tahu kebanyakan trader, majority trader yang selalu kita komunikasi dekat CTC ni tuan-tuan adalah trader-trader retail. Maksudnya adalah maksud seboleh mungkin kalau boleh kita nak entry every day, every single day. Jadi tuan-tuan, jadi kalau kita tentukan diri kita, kata aku nak trade juga, aku tak kira, aku nak trade juga tuan-tuan. Aduh, yang menentukan pergerakan sama ada kita mampu untuk entry atau tidak adalah market. Market tuan-tuan, kalau dia tak bergerak, dia tak ada setup. Bila tak ada setup, kita nak masuk juga, memang kita kena. Jadi tuan-tuan, dulu mula-mula saya menganggap, yalah tak tahu kan, dulu main tembak je kan, okey aku nak buat hari-hari $10, hari-hari $20, tapi jadi lepas tu hari-hari lost $10. Hari-hari lost $10 dalam account tu MC. Tak, pasal apa? Itu masalahnya. Pasal kita menganggap benda ni macam macam jual-jual barang. Okey, hari ni dapat $10, besok boleh dapat $10. Tuan-tuan, tak semudah tu. Tak semudah tu. Kita kena faham bagaimana market bergerak. Jadi dengan bilangan candle, kenapa ramai yang bertanyakan bagaimana kita nak trade dekat currency? Sebab tuan-tuan, dalam satu hari ada 24 jam. Dan untuk currency, dia bergerak 24 jam bermaksud dia ada 24 candle H1. Dah pastinya tuan-tuan, dengan 24 candle H1 tu, 24 candle dia banyak, dan tentunya ada setup-setup untuk kita entry. Tetapi bagi yang trade bukan currency. Contohnya saham, dia ada 7 atau 8 candle. Katakan 8 candle H1. Tuan-tuan bayang 8 candle dalam satu hari berbanding dengan 24 candle. 1/3 1/3 daripada total. Bermaksud setup nak terbina, nisbah dia 1:3. Bermaksud kalau tuan-tuan menggunakan H1, tuan-tuan kata hari-hari mungkin ada setup entry di H1 untuk currency. Untuk saham, kalau ikut nisbah, setiap 3 hari sekali. Jadi kita tidak boleh mengikut apa yang kita nak. Kita kena fahami dulu pergerakan market. Pergerakan market itu di H1. Bagaimana pula dengan di H4, dengan di daily? Jadi kita perlu faham benda tu. Jadi kalau katakan specifically pada market yang bergerak 24 jam, okay, jadi sebenarnya setup-setup yang berlaku sangat jelas . Dan kalau tuan-tuan hendak mencari entry-entry, contohnya re-entry di 4 jam menggunakan specifically BBMA, re-entry di 4 jam bermaksud contohnya re-entry sell, contohlah re-entry sell. Re-entry sell iaitu suatu candle yang menyentuh. Ni saya ambil definisi yang memang asal daripada siapa belajar asas, ni definisi dia. Kalau re-entry sell, candle yang berjaya menyentuh garisan sama ada MA5 atau MA5 dan MA10 high, tu re-entry sell. Kalau di H4 bermaksud tuan-tuan satu hari ada 6 candle. Kalau katakan saya terus pergi kepada gold, contoh tuan-tuan terus tunjuk kat gold ni, kita nampak bahawa tuan-tuan dalam tempoh masa dalam 2 hari kita nampak deretan candle menyentuh berkali-kali turun naik, malam ni terkejut. Pasal apa tuan-tuan? Sebab saya kata bila kita menggunakan 4 jam, kita akan nampak boleh buy, boleh sell. Tapi kita tak nampak pergerakan jauh. Maksud tuan-tuan, kita nampak buy, sell. Kita tak mampu nak menjangkakan jatuhan yang panjang ni. Kita pun ketika kita buy, pop, panjang jatuh. Tuan-tuan, segala profit yang kita dapat sebelum ni hancur lebur.
That's why saya fokus kepada bacaan besar, bacaan di daily, bacaan di weekly. So kita nampak bird eye view, apakah yang mungkin akan berlaku. Kalau tuan-tuan lihat, saya ambil contoh 4 jam ya. Sebab kita, bila kita nak menggunakan again re-entry cell kita nampak tuan-tuan contoh ini di goal 4 jam saya ambil contoh. Ini ada bacaan momentum cell. Momentum adalah candle-candle yang tutup di luar, low BB atau di bawah low BB. Itu adalah momentum cell. Apabila ada bacaan momentum cell, maka selepas itu akan muncul re-entry cell. Bagi sesiapa yang rajin mengkaji, dia akan nampak bahawa selalunya sebelum pergerakan-pergerakan besar, candle selalunya akan cuba menyentuh garisan mid BB. Garisan mid BB. Dan apa yang berlaku untuk go tuan-tuan, kita nampak memang candle berjaya menyentuh garisan mid BB. Dan juga satu lagi, siapa yang ini macam jawapan untuk advance lah, garisan MA5 dan MA10 high, dia bertemu dengan mid BB. Tuan-tuan, benda-benda ni kalau tuan-tuan nampak, di sinilah biasanya punca-punca bergeraknya satu pergerakan besar. Di situ. Wow. Tuan-tuan pegang H4, tuan-tuan pegang daily, kalau tuan-tuan nampak pertemuan di antara garisan 5, 10 high dan mid BB, dia mencangkuk tuan-tuan dan dia berada di bawah garisan MA50, dah tahu dah ni memang downtrend. Ni memang downtrend. Jadi apabila tuan-tuan nampak dia buat momentum, dia turun naik, tuan-tuan naik, dia touch mid BB, standby lah tuan-tuan. Itu yang saya suka pakai BB ni, sebab selalu sangat berlaku dia touch aja mid BB 5-10 high kena, jadilah. Sebab tuan-tuan, time frame besar, kalau kita merujuk kepada di daily, sebab bila kita nak entry menggunakan 4 jam ni tuan-tuan, re-entry ni di daily ni, kita nampak masih lagi jatuhan yang sangat kuat. Dan berdasarkan kekuatan jatuhan ni tuan-tuan, jelas kita nampak bahawa ada kemungkinan besar untuk munculnya momentum sell di daily. Tunggu candle tutup esok, ada kemungkinan. Dan jikalau munculnya momentum sell di daily pasu, kita tahu bahawa insyaAllah minggu depan akan ada re-entry sell. Itu bila kita faham, kita nampak malah ni ada momentum sell di H4 lah, lepas tu ada momentum sell di daily lah, daily nak buat apa ni? Tuan-tuan, apabila ada macam momentum sell di H4, akan ada re-entry sell di H4 juga. Dan re-entry sell di H4 mampu berlaku setiap hari sekali dalam keadaan market ready. Tetapi bila keadaan market sideways macam ni, dia mampu berlaku everyday, tu berkali-kali, lebih pada sekali. Itu sebab nak kena faham. Jadi tuan-tuan, antara re-entry di H4 dan re-entry di daily, dah tentunya re-entry di daily jarang-jarang berlaku. Sebab apabila ia berlaku, maka untuk membuat re-entry, bila berlaku momentum sell di daily, nak berlaku re-entry sell di daily juga jarang-jarang berlaku. Tapi bila dia berlaku buat asu, maka perjalanan dia cukup jauh. Itu sebab saya suka menunggu candle-candle di daily. Saya tak kisah kena tunggu seminggu sekali, it's okay. Pasu bayangkan pasu bagi sesiapa yang mampu bersabar, dia kalau kita nampak macam momentum sell pasu, ini dalam tempoh masa 2 hari market sideways. Tuan-tuan, saya kalau market macam ni, saya tak ada, kalau saya entry sell, saya tak TP, saya biarkan. Sebab saya tahu akan ada benda besar berlaku. Bila, wallahualam, tanda-tandanya boleh kenal apabila candle-candle dah mula rapat dengan mid BB, dan EMA dan garisan 5-10 dah mula tercangkuk dekat mid BB, kita tunggu . Dan kalau kita track gold tuan-tuan, biasanya gold akan sangat aktif bermulanya kalau waktu di Malaysia ni selepas 7 malam atau 8 malam dia dah mula rancak, oh aku nak buat sesuatu, buat sesuatu. Itu demi tanda-tanda dia. Jadi kena faham kekerapan apa yang boleh berlaku di 4 jam, apa yang boleh berlaku di daily. Dan kalau tuan-tuan nak detect juga, katakan macam tengok 4 jam macam tak puas, aku nak tengok pula dekat apa yang berlaku dekat H1. Ok tuan-tuan, saya tunjukkan menggunakan 3 time frame. Ok. Bagi sesiapa yang dah mula memahami, terutama dalam saya punya support group yang saya bising hari, siapa yang kata cikgu ni garang, kadang-kadang garang, kadang-kadang ok, biasalah kan, mood macam tu lah.
Bila betul? Kita nak, bila kita nampak tuan-tuan re-entry sale yang berlaku di H4, ya ke re-entry sale tuan-tuan? Bila kita nampak re-entry sale tuan-tuan berlaku di H4, kita akan nampak sebenarnya di TF lebih kecil, iaitu di H1, kita akan nampak bentuk-bentuk market hilang volume sell. Apa dia? Okey, sekarang tuan-tuan, ni saya tanda, saya buat kunci lepas tu, saya besarkan. Besarkan. Saya buat BBA only, sekejap saya buang garisan ni untuk tidak mengelirukan sebab saya banyak buat testing sebab saya tengok. Okey. Kau tuan-tuan nampak ni tuan-tuan eh. Ni setup re-entry. Datangnya selepas momentum. Ni momentum. Ni momentum sell. Okey. Ini ada re-entry sell. Ini di H4 tuan-tuan. Jadi kalau kita kecilkan time frame pergi kepada H1, apa yang kita nampak Pak Asyur? Dalam di sini langsung tidak ada sebarang bacaan momentum buy di H1, dan semua garisan tuan-tuan, top BB dan low BB di H1, semua dalam keadaan merata, secara average merata. Bermaksud tidak ada sebarang kekuatan nak turun naik. Jadi tuan-tuan, waktu beginilah market akan, bagi siapa yang katakan lebih kepada tampil kecil, dia akan pening. Hai, macam nak terkejun tapi tak terkejun, tapi naik. Macam nak terbang tapi tak terbang, tapi turun balik. Tuan-tuan, dia akan turun naik sampai satu peringkat. Tuan-tuan nampak ada momentum sell, baru top terkangkang ke atas, kembang ke atas, low kembang ke bawah, baru dia jatuh. Pada masa ni orang tanya, bang boleh masuk tak? Kalau siapa tanya tuan-tuan, saya tak payah lah kata. Kalau nak masuk tuan-tuan pada ketika market sideway ni, sebab ketika market sideway lah, ketika itulah waktu terbaik untuk kita nak entry. Ketika sideway berlaku di time frame kecil, maka di time frame besar tuan-tuan adalah re-entry. Jadi pegang, tengok kekerapan, apa yang berlaku di H4, apa yang berlaku di daily. Every single day kena tengok. Dan dalam situasi gold ni tuan-tuan, trend yang berlaku, trend yang muncul lepas tu di H4 dan trend yang muncul di H4 dan juga di H1 adalah trend yang sama, iaitu downtrend. Dan trend daily pun downtrend. Apa tidaknya? Tuan-tuan, tuan-tuan tengok dekat H4, candle berada di bawah garisan EMA 50. Candle di daily juga berada di bawah EMA 50. Tuan-tuan, EMA 50 adalah garisan yang paling kuat dalam BBB. Dia membawa perjalanan purata 50 candle. Jadi apa sahaja candle yang berada di bawahnya, kekuatan untuk jatuh sangat mantap, sangat power. Dan bagi sesiapa yang dah terlepas, it's okay, tak ada masalah tuan-tuan. Macam saya sendiri, saya lebih minggu ni dan minggu lepas atau bulan ni lah, saya banyak trade ke EU. Sebab apa? Sebab majority group saya, support group trade EU, so saya trade EU je lah. Tak ada masalah pun. So saya tak mahu tengok banyak tengok pair, nanti kan fokus saya pada group akan berkurang. Saya tak mahu benda tu. Betul. So sekarang tuan-tuan, bila ternampak bacaan ada kemungkinan berlakunya momentum sell di daily, maka saya dah tahu dah, tak perlu fikir panjang, minggu depan saya tunggu untuk peluang-peluang re-entry sell di daily. Jatuhan masih lagi kuat. Jadi bila tuan-tuan guna 4 jam, tuan-tuan guna daily, sebenarnya bentuk ni tuan-tuan boleh tunggu, tak ada masalah. Jadi bagi yang bertanya tadi dan bagi yang lain juga yang bertanya, ish, terlepaslah malam ni, tak ada masalah. Bagi yang katakan dah entry, bang boleh TP tak? Saya suka soalan tu. Saya akan jawab, TP di syurga. Tuan-tuan, bukan apa, bila kita dah ada entry, kita sepatutnya dah ada plan. Yep. Aku nak TP kat mana, sebab apa? Tuan-tuan, kalau katakan saya kata TP, saya kata TP minggu depan, nanti dia tanya, ya ke? Tanya lagi. Tu ke tuan-tuan? Benda ni saya berhadapan dengan ramai orang lah, dia bertanya, bang boleh tak saya TP kalau 50 pip? Bang boleh tak saya TP kalau 100 pip? Boleh lah. Saya kata satu je, dah biru, dah TP je lah. Sebab bila kita bertanya tanpa kita ada asas, bila saya beritahu, okey TP hari ni pun boleh, TP minggu depan pun boleh, tuan-tuan tak nampak, jadi saya tak perlu nak memeningkan lagi. Senang saya kata, dah profit, dah TP. Dan tuan-tuan, kalau tidak, kalau saya kata, tuan TP hari Jumaat lah, pastinya tuan-tuan, malam tidak tidur, dia mengigau. Walaupun saya kata, letaklah SL, taklah loss, dia tetap akan mengigau.
Sebab itu jugalah yang saya hadapi tuan-tuan. Sebab saya tak faham pengalaman. Jadi itu sebab saya kata, bila tanya TP kat mana, sukar untuk saya nak bagi jawapan. Sebab benda ni bukan matematik, tuan-tuan. Yeah. Jangkaan dia lebih pada statistik. Yeah. Matematik, kalau 1 plus 1 is 2. Sampai bila pun tetap 2. Hari ni ke besok, ke lusa terdepan tetap 2. Tapi bila tuan-tuan kata ada momentum cell dan re-entry cell di H4, batu ada pula momentum cell dan re-entry cell di DLE, mana nak TP? Tuan-tuan, benda ni panjang. Kena faham perjalanan dia. Jadi bila tuan tanya soalan direct, saya bagi direct lah. Jawapannya syurga. Dah habis cerita. Adawan, dah biru. TP. Dan. Bukan mudah. It's not about matematik. Statistik jangkaan dia. Jadi selagi tuan-tuan faham dan yakin dengan perjalanan ni, dan katakan nak test untuk tidak TP, tak ada masalah. Silakan teruskan. Saya lebih suka perjalanan besar sebab saya tahu bila saya entry dan saya hold. Saya hold. Saya tak mahu terkejar-kejar lah. Tapi bila tuan-tuan nakkan transfer yang mungkin nak mengejar jumlah yang sedikit, then it's okay. Turun panjang, boleh tak TP? Boleh, TP je lah. Kan? Itu je. Kalau tidak nanti dia akan mengganggu kita balik. Yes, betul. Kan? Cikgu cakap Jumaat, biar betul. Terganggu hidup nanti kan. Okay, baik. Kita terus tukar daripada goal. Cikgu Lan, kalau retrace atau pullback daily, H1 terus menggila ke macam tengah jadi sekarang? Okay, ini soalan khusus kepada EU. Oh, EU. Okay. Tuan-tuan, bila tuan-tuan tanya, jawapan saya biasa jawapan saya akan menyeluruh. Saya tidak terus jawab. Sebab bila saya jawab, tuan-tuan tak nampak apa sebenarnya yang berlaku. Saya mesti memberi gambaran besar. Cara saya berfikir bila saya jawab, saya mesti tengok gambaran besar. Apa sebenarnya yang berlaku? Saya beri contoh sama saya tuan-tuan. Macam burung helang. Dia terbang mungkin 50 meter ke 100 meter tinggi. Dia tengok dulu. Mana boleh makan? Mana boleh makan? Dia nampak, baru dia pergi. Kalau saya terus pergi kat soalan tuan-tuan, dia tak faham. Kenapa kena kat situ? Pasal apa jadi tuan-tuan kena bird eye view je. So you alright, you hari ni you GU, wah, semua main you belakang siapa sebab you kuat malam ni. Okey, itu je tuan-tuan. Tuan-tuan bila you kuat, tuan-tuan tengok EU, GU, AU, NU ke memang potential nak terkejut tu memang ada lah. Alright. EU baik. You. Okey, pasal kalau saya pergi tuan-tuan, saya akan mulakan sekurang-kurang saya mesti mulakan dengan daily. Sekurang-kurangnya. Sebab tuan-tuan bila saya pandang daily macam ni, saya tahu. Saya tahu bahawa ini ialah perjalanan minggu ni. Tuan-tuan nampak macam bagi yang dah tahu tentang BBMA, tuan-tuan akan nampak macam ni arah kukuh baik. Arah kukuh baik, okey. Oh, ni mungkin re-entry baik. Okey, fine. Tuan-tuan nampak tu betul lah kalau dekat daily. Tetapi cuba besarkan time frame atau daripada daily, cuba tuan-tuan berpindah kepada weekly. Alamak, dah lain bunyi dia. Weekly re-entry cell. Baik-baik arah kukuh buy re-entry buy di daily, weekly pula re-entry cell. Macam mana? Masalah tu. Itu sebab tuan-tuan, setiap hari kalau kita nak trade, time frame terbaik tuan-tuan pandang weekly. Apa weekly buat? Sebab weekly tuan-tuan dia valid untuk sepanjang minggu. Maksud sepanjang minggu adalah daripada hari Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat. Tapi kalau daily, tuan-tuan nampak untuk hari tu je. Untuk hari Isnin, hari Isnin saja. Hari Selasa, hari Selasa saja. Hari Rabu, hari Rabu saja. Khamis, Khamis saja, dan Jumaat, Jumaat saja. Jadi dia berubah-ubah sebab satu hari satu kena daily. Kan? Siap kena daily hari Isnin, okey, mana pula dia nak pergi hari Selasa. Siap kena daily hari Selasa, mana pula dia nak pergi hari Rabu. Tapi kalau kena weekly, kita dah tahu dah tuan-tuan. Kita dah tahu dah. Apabila ada candle-candle di daily tuan-tuan, kita nampak macam arah kukuh buy. Macam arah kukuh buy. Okey, ni cantik kalau nak buy ni. Okey, fine. Pergi ke weekly, tengok. Dia pergi kat 5-10 high. Tuan-tuan, sebenarnya ini adalah bentuk-bentuk market hilang volume sell. Bukan untuk buy, tapi kawasan sell. Itu cerita dia. Nama yang terkena. Saya pun terkena dulu. Bila tak tahu sebab pandang H1, H4 lupa nak tengok daily dengan weekly. Bukan lupa bazu, memang tak tahu pun, memang tak tengok, takut. Besarnya daily, besar weekly. Tak besar tuan-tuan. Disebabkan time frame weekly dan daily itulah tuan-tuan tahu hari ni nak kena sell. Nampak. Tuan-tuan ni tip. Pegang time frame besar. Bukannya nak gunakan perjalanan extreme MHV besar-besar, tak ada. Nak tahu weekly tu kepada dekat mana?
Weekly tu duduk kat atas ke kat bawah? Candles kan tuan-tuan sebenarnya berada di kawasan tertinggi weekly. Jadi bila kawasan tertinggi, ni kawasan tertinggi, ni nak buy ke nak sell? Harga mahal, harga mahal nak buy ke nak sell, Ozu? Sell lah. Ini yang sedang berlaku ni. Apa yang kita nampak di EU ni tuan-tuan, dia berada di kawasan tertinggi weekly. Jadi kalau tuan-tuan, katakan tuan-tuan sell, katakan dia terus naik, kata terus naik, maka tuan-tuan akan cut loss dengan minimum. Sebab tuan-tuan entry dekat border. Ya. Dekat border. Tapi kalau tapi kalau di kawasan terendah weekly, tuan-tuan sell, dia dah jadi lain dah. That's why kita kena kenal setiap minggu, adakah candle berada di kawasan tertinggi mingguan atau terendah mingguan. Jadi apa yang sedang berlaku di EU ni tuan-tuan, di daily, berada di kawasan tertinggi mingguan. Buka daily macam arah kuku buy dan re-entry buy, tapi buka di weekly, eh ini re-entry sell. Tu cerita dia. Jadi tetapi dalam setiap perjalanan mesti ada bacaan-bacaan yang akan validkan perjalanan tu, tuan-tuan. Dan untuk validkan perjalanan tu, biasanya signal ni atau tanda-tanda ni akan datang dengan agak lewat. Bila ya, agak lewat, ramai kata alamak terlepas. Nak ilmu akar, nak ilmu pucuk, tapi tak nak pegang weekly, tak nak faham weekly, tak nak faham daily. Tak boleh. Tak boleh. Dia tak ngam, dia tak degu. Nak dapatkan pucuk, tak nak degu, dapatkan akar, tak nak belajar atau tak nak faham weekly dan daily. Tak boleh jawab dia. Tak boleh. Nak mungkin kereta mewah, tapi cuma contoh, mungkin nak ada kereta mers, kereta mewah contohlah, whatever lah, tapi cuma bermodalkan dengan mungkin kancil, dapatkan kancil ni lah, telah dapat kereta mewah. So dia kena fair. Nak faham setup-setup tertinggi harian, tengoklah daily. Nak faham setup-setup tertinggi mingguan, tengok daily, tengok weekly. Apabila candle berada di kawasan tertinggi daily dan tertinggi di weekly setara, memang cantik lah untuk kita sell. Dan kalau kita silap sekalipun, kita punya cut loss sangat minimum, sebab itu adalah border. Dan satu lagi saya nak kongsi ke tuan-tuan, bila dah menjawab ni, dia macam-macam dia datang. Bila okey Pak Su, setiap hari katakan kita nak kejar, contohlah Pak Su, kita nak kejar re-entry sell di H1 contoh, kalau harga naik lagi, dia jadi re-entry sell di H4. Baik. Maknanya kita dah silap ke H1, habis pergi ke H4. Kalau di H4 tuan-tuan, candle tu naik lagi, dia mungkin boleh jadi re-entry sell di daily. Kalau dia naik lagi, re-entry sell di weekly. Dan kalau dia naik lagi, re-entry sell di monthly. Tuan-tuan, yang naik ni maksudnya adalah jikalau berlaku momentum. Momentum di, kita buat re-entry sell di H1, ada momentum buy di H1, dia akan naik. Pergi mana? Dia akan naik dekat daily, kawasan tertinggi daily. Pada kawasan tertinggi daily, ada pula momentum buy di H1, maka dia akan naik lagi sampai ke kawasan tertinggi weekly. Kemudian dia naik lagi, buat momentum buy di daily, dia akan naik sampai kawasan tertinggi di monthly. Jadi tuan-tuan, sebenarnya yang tertinggi adalah monthly, diikuti dengan weekly, diikuti dengan daily. Jadi kalau saya Pak Su tersilap, katakan saya nak sell dekat kawasan daily, pop dia naik ke kawasan, dia naik lagi naik, dia nak pakai kawasan weekly, saya akan silap sekali. Dan kalau katakan saya pakai weekly Pak Su, bagaimana sekalipun saya pakai start weekly, kalau saya silap sekalipun dan cuma pergi kat monthly, so saya akan silap selangkah saja. Kalau saya ambil H1, saya akan banyak kali saya boleh silap. Banyak tu. Nampak tak tuan-tuan? Kita maksud dekat sini cikgu cuba nak menerangkan tentang kurangnya risiko. Yes. Kurangkan risiko. Yang betul. Betul Pak Su. Pak Su dapat tangkap. Tujuan ni Pak Su adalah saya nak menerangkan bahawa kita cuba mencari time frame yang besar. Kenapa? Sebab dia akan mengurangkan risiko kita loss. Saya tak sentuhan nak profit, tak semestinya entry 10 kali. Tak. Nak profit sekali entry pun boleh. Kalau katakan macam saya katakan tadi, tonton entry menggunakan H1 contohnya, hari-hari Isnin, Selasa, Rabu, hari-hari nak entry. Hari Isnin untung, Selasa untung, Rabu untung, Khamis Jumaat rugi, habis semua. Tapi bila saya mengejar TF besar, dalam seminggu tu saya kejar satu je. Jadi kebarangkalan dia nak kalah kurang, sebab kurang. Dia muncul sekali je. Sekali je dia muncul. So dia kuat. Tapi kalau dia muncul hari-hari, Isnin ada, Selasa ada, Rabu ada,
Khamis ada, Jumaat ada. Lepas tu, kita akan berada dalam 5 pilihan. Akan ada daripada 5-5 ni yang akan menyebabkan kita kalah. Okey. Tetapi kalau ada satu saja, kita dah kalah. Satu je lah. Satu je lah. Kalau kita kalah pun sekali. Ha? Sekali. Tapi dia muncul seminggu sekali dia muncul. Kalau ini, 5 kali dia muncul. Jadi kita boleh, tuan-tuan kena ingat ni, kita tak boleh menang 5-5 tau. Tak boleh, kita tak boleh menang 5-5. Percaya lah. Ha. Kita akan kalah. Yang mana satu tak tahu. Tak tahu mana satu yang kita akan kalah. Yang kita kalah tu lah biasanya kita punya volume besar-besar. Percaya lah. Ini pesanan yang sangat baik. Sebenarnya cikgu, saya rasa mungkin sebab PKP ni kot, masa banyak. So lepas tengok EU, lepas tu gatal dengan, takkan sekali je. Dia tak, PKP tak PKP, dua orang masuk je, sama je. Itu masalah. Sebab handphone saya dekat tangan. Macam mana nak bagi tahu dia orang ni, nak sedarkan dia orang, kurangkan risiko untuk loss, cara dia macam mana macam tu. Ni terpulang dekat anda semuanya sebenarnya. Yang cikgu bagi ni, hanyalah tip panduan untuk anda menjaga MM lah. Okay. Baik, GU eh. GU tadi siapa? Ada dengan soalan ke? Sekejap ya. GU eh. Sekejap saya cari. Sebab dia dekat atas, saya dah terlebih scroll, dia dah hilang. Tapi tak ada. Tak apalah cikgu, cikgu pergi je lah. GU eh? GU. Okay. Tuan-tuan, bila dengan ni, dengan soalan Fitah Irahim. Okay. Kita buat dekat GU lah sebab dia tak letak. Okay. Assalamualaikum cikgu, saya selalu tengok cikgu buat stop pending order. Boleh cikgu explain tak macam mana cikgu layer guna stop pending order itu? Okay. First tuan-tuan eh, bagaimana kita nak tahu sesuatu sebelum kita faham untuk nak mendapatkan pending order? Kita mesti memahami pergerakan trend. Kita mesti memahami bagaimana candle tersebut dia nak jatuh. Mesti ada tanda. Tadi dia tak mention apa-apa pair? Tak. Okay. Pagi tadi tuan-tuan, saya dah kongsikan dalam video, saya letak satu crypto, nama dia XRP. Okay. Dan tuan-tuan, XRP ni bukan apa, dia membentuk, dia ada bentuk-bentuk untuk nak jatuh. Jadi saya nak kongsikan cara bagaimana hendak membaca candle. Cara baca ni tuan-tuan, tuan-tuan boleh apply kat mana-mana saja pun. Tapi ni saya tunjukkan bentuk dia. Alright. Okay, first saya tunjukkan tuan-tuan apa yang sedang berlaku, apa yang telah dan sedang berlaku di daily. Saya tengok tampilan besar. Tuan-tuan, bila tampilan besar tu dah clear, baru saya kecilkan tampilan kepada H4 dan H1 mencari entry. Selagi TF besar tu beritahu, aku nak naik lagi lah. So saya tak akan fokus untuk saya. Okay. Kita tengok tuan-tuan eh, saya hanya letakkan BB only lah. Senang. Ni senang nak bercerita. Ni tuan-tuan, apa saya buat ni kan? Saya ulang balik apa yang saya terangkan dari video petang tadi. Saya hantar video. Cun. Okay. Benda yang sama. Saya bila ulang, mungkin tuan-tuan boleh faham dengan lebih jelas lah. Okay. Pak semua boleh tengok sekali. Bagaimana kita nak detect tanda-tanda puncak sudah habis. Okay. Alright. Kalau kita melihat tuan-tuan dekat candle ni, ada satu candle panjang di sini. Ini tuan-tuan, ini berlaku pada ketika isu pump and dump. Ya, orang nak ambil kesempatan macam-macam lah. Tapi saya pandang purely pada technical, pada candle. Okey, di sini Pak Su, dalam BBB, apabila kita nampak ada satu candle yang tutup di luar top BB. Ni candle pertama saya besarkan tuan-tuan eh. Okey, saya besarkan senang lah cerita. Pak Su boleh nampak. Ni, candle biru tuan-tuan. Yang candle yang pertama. Ini adalah candle momentum. Momentum buy. Apabila muncul momentum buy dalam BBB, momentum buy ni tuan-tuan menunjukkan kekuatan market untuk nak naik. Momentum bukan tempat untuk entry. Saya ulang sekali lagi, momentum bukan tempat untuk entry. Tapi kalau tuan-tuan nak entry, saya nak buat apa? Okay. Bukan ya? Bukan. Momentum memberitahu bahawa ada kekuatan perjalanan nak bergerak. Ni momentum buy dia nak naik. Bila tuan-tuan dia naik, dia selepas naik, dia akan retrace. Ketika retrace, ketika pullback atau istilah BBB dipanggil re-entry. Pada ketika itulah baru tempat terbaik untuk kita entry. Maksudnya, bila ada bacaan momentum buy, tempat buy di mana Pak Su? Di bawah ni. Bawah. Ni re-entry buy. Jadi, tuan-tuan tengok eh. Ini Pak Su, ni candle daily.
Tengok, satu candle biru naik, dua candle, tiga candle, empat candle. Tuan-tuan tengok, selepas empat hari baru dia set up. Nampak tak kenapa saya kata saya kejar seminggu sekali? Maksud, dia naik sebatang, okay, satu hari. Ni candle daily ya. Dia naik biru yang kedua, dua hari. Dua hari. Merah panjang masa pump and dump, tiga hari. Merah bawah ni tuan-tuan, hari keempat, empat hari. Selepas empat hari baru dia keluar. Eh, saya tak buy lah. Nampak? Tuan-tuan boleh, boleh bertahan. Kalau tuan-tuan menunggu H1 empat jam, tetapi empat jam tidak mampu untuk memberikan pergerakan sekuat macam ni. Tapi disebabkan empat hari, empat hari tuan-tuan ada berapa candle? Satu hari ada candle, 24 candle H1, 24, 48, 96 candle H1 tuan-tuan baru membentuk setup ni. Tersebab bila ada momentum, tunggu re-entry. Okay, fine. Ni re-entry. Tuan-tuan, saya tak gunakan guys yang penuh eh. Saya buangkan 5-10 high and low untuk tuan-tuan mudah fokus. Jadi bagaimana tuan-tuan nak detect, eh betul lah ni re-entry buy di daily? Okay, cara dia menggunakan TF yang lebih kecil, iaitu di time frame 4 jam. Okay, lepas tu tengok, tuan-tuan boleh tengok, perhatikan H4. Okay, perhatikan betul-betul. Wah, saya besarkan kotak ni lah. Okay, lepas tu akan nampak candle ni berada di bawah garisan hitam tengah ni. Ni. Dan satu yang jelas lepas tu, candle ni berjaya menyentuh garisan EMA 50. Ha, tuan-tuan eh, EMA 50. Sebenarnya tuan-tuan, di H4 apabila ada candle yang berjaya menyentuh garisan EMA 50, apa maksud EMA 50 tu? Maksud garisan EMA 50 bukan sekadar okey EMA 50 dia touch batu naik. Okey, itu menghafal. Kalau tuan-tuan faham, EMA 50 di time frame H4 adalah zone yang terendah untuk sesuatu hari. Pada ketika candle di H4 tuan-tuan menyentuh garisan EMA 50, inilah kawasan yang terendah pada hari tersebut. Jadi dia telah muncul selepas munculnya momentum buy di daily dan re-entry buy di daily menggunakan 4 jam pasu, kita akan nampak bahawa candle berjaya menyentuh garisan EMA 50. Di sinilah tempat untuk kita mulakan buy. Dan sekali lagi ulangan berlaku Wazu. Sekali lagi berlaku, candle ni naik biru. Ni pun momentum. Ni pun momentum. Ni pun momentum buy. Lepas ada momentum buy, akan ada re-entry buy. Sekali lagi tuan-tuan diturun kat bawah sini. Okay? Dan H4. Nampak tak? Dia menyentuh garisan EMA 50. Boleh nampak perjalanan dia? Ya. Yeah. Okay, sekarang saya nak jawab. Kenapa saya letak PO? Kalau saya dah tahu, satu, dan saya yakin, dua. Kalau tahu tapi tak yakin, sama je, tak ada beza. Tapi kalau saya tahu, kalau tuan-tuan tahu dan tuan-tuan yakin, bermaksud setiap hari tuan-tuan akan meletakkan PO, pending order, di garisan EMA 50 di H4. Belum dia tak sampai lagi, candle baru ke atas ni, tuan-tuan dah letak. Tuan-tuan tengok mana EMA 50 kat tu. Tuan-tuan akan hari-hari letak PO betul-betul dekat garisan EMA 50. Itulah yang saya buat tuan-tuan untuk mendapatkan kefahaman, satu, dan keyakinan. Tuan-tuan dah tahu, itu logiknya. Kalau tuan-tuan menghafal tapi tak faham, payah. Hafal tak faham lagi susah. Hafal, faham dan yakin, tuan-tuan akan letak sekurang-kurangnya satu entry pump kat sini EMA 50. Tuan-tuan tengok. Alright. So sebenarnya bila tuan-tuan buat selalu, kita akan mula belajar. Sebab ada ketikanya candle berjaya menyentuh EMA 50 seperti ni, ada ketikanya candle tak sentuh EMA 50. Bila tuan-tuan faham tentang benda ni, tuan-tuan akan mula berkembang macam mana aku nak lari tempat paling selamat. Tuan-tuan akan detect sebenarnya ketika re-entry buy di daily menggunakan 4 jam, tempat terbaik untuk meletakkan pending order buy adalah di antara garisan mid BB dan low BB di H4. Itulah zone yang saya kejar setiap hari. Kalau tak ada, it's okay, dia akan datang. Sabar saja. Dan akan bertanya, ish, kalau macam tu, ini pun buy.
Kalau tuan-tuan hanya memandang, melihat kepada H4 sahaja, yes, tuan-tuan akan buy. Saya tak buy, saya sell kat sini. Kenapa pula sell? Okey. Jadi, saya kembali kepada daily. Okey. Tuan-tuan nampak di sini, Pak Subang boleh nampak. Sini ada bacaan momentum buy. Sini ada re-entry buy. Okey, saya dah terangkan tadi. Sekali lagi ada bacaan momentum buy. Ni ada re-entry buy. Nampak su? Candle-candle, tuan-tuan tengok eh. Candle-candle yang naik ni, tidak ada satu pun candle yang tutup di luar top ubi dengan jelas. Satu pun tak ada. Satu pun tak ada. Nampak? Dia touch mid BB, saya besarkan. Dia touch mid BB, top BB, dia jatuh. Ha, dia tak ada clear. Nampak tak? Tuan-tuan, apabila ada candle-candle yang mula naik di sini, yang tak jelas momentum buy dia, okay, maka ini nama dia zone-zone market hilang volume sell. Wow. Inilah tempat-tempat market ataupun kena-kena buat U-turn. Dan satu benda lagi tuan-tuan kena ingat, jangan hanya memandang kepada garisan top BB dan juga candle. Kalau menggunakan BB, tengok semua sekali. Perhatikan pasu. Ketika candle tuan-tuan nampak seperti menyentuh top BB di dua candle, right, nampak tak garisan EMA 50 ni telah pun berada di bawah garisan mid BB. Tetapi ketika ada momentum buy dan re-entry buy, sekali lagi momentum buy dan re-entry buy, EMA 50 berada di atas mid BB. Beza tu. Saya baru tunjuk 4 garisan. That's why bila kita guna semua BBM yang 8 garisan, 4 ni tak faham, memang kelang-kabut lah kita trade. Jadi tuan-tuan, bila saya nampak bahawa di sini tidak ada baca momentum dan candle-candle sehingga semalam mula, tadi tuan-tuan tengok mid BB dan EMA, sekarang tengok candle semalam ni, candle hari ni tengah bergerak lagi, candle semalam tuan-tuan yang jatuh ni mula jauh berada jarak dengan top BB, dan top BB mula flat dan low BB mula menguncup. Nampak tak saya gunakan atas bawah? Ya, yeah? Bukan sekadar candle saja. Nampak top BB mula flat dan low BB mula cangkuk ke atas, dan candle yang terkini semalam tutup lebih jauh daripada jarak dia dengan top BB. Maka inilah kawasan-kawasan market hilang volume sell. Bila kita dah nampak benda ni, bila kita dah faham benda ni, bila kita dah yakin benda ni, maka saya meletakkan sell di seluruh kawasan ni. That's why saya pending order. Bila faham dan yakin. Fuh, cikgu bagi semua ni. Saya cerita perjalanan tuan-tuan. Perjalanan bagaimana saya dapat benda tu. Tuan-tuan, walaupun saya bercerita kat tuan-tuan, berkongsi macam mana pun saya buat, tapi tuan-tuan tak pernah buat, percayalah, tuan-tuan tidak ada keyakinan. Tuan-tuan takkan masuk. Kalau masuk pun hati duk-dap. Kod-kod aku silap tu mesti ada. Bagaimana tuan-tuan nak berjaya? Tuan-tuan kena buat sendiri. Kena buat sendiri. Saya tunjukkan, kena buat sendiri. Carilah mana-mana candle, mana-mana pair, bentuk macam ni, tuan-tuan buat sendiri. Tapi kalau tuan-tuan tak buat, sampai bila pun tak buat, sampai itulah tuan-tuan akan tertanya, macam mana boleh dapat? Yep. Saya metode perjalanan, bagaimana saya faham, Saya tak ada nak suruh-suruh. Saya beritahu je tuan-tuan. Okey. Sebab cikgu dah keluar semua ni. Okey, last. Boleh? Boleh. UJ. Oh, UJ. Okey, price berada di kawasan tertinggi di weekly dan daily. Okey. Adakah kita perlu tunggu momentum sell di H1 dulu atau boleh ambil risiko rendah untuk sell sekarang? Okey. Nak sell eh? Ni oh, okey. Ada yang terlepas ke tak ada kan? Tak apa, right. So UJ. Bila ada yang bertanya untuk sell, tuan-tuan tengok eh, saya ambil candle semasa sekarang 10.53. Tuan-tuan lihat di UJ daily, lihat di UJ H4, lihat di UJ H1, lihat di UJ 15. Saya tanya soalan je, daripada daily sampai ke M15, ada atau tidak momentum sell? Tak ada tuan-tuan. Tak ada. Daripada M15, daripada H1, daripada H4, semuanya momentum buy. Maksudnya tak ada bacaan sell. Okay. Bila ada momentum tuan-tuan, maksudnya kekuatan nak naik tu masih kuat. H4 ada momentum buy ni. Siapa nak sell? Nak as ni. Dia nak pergi lagi tinggi?
H1 ada momentum buy ni. Okay. Nak sell. Cari pasal. Bila kita nak tahu, nak pucuk, macam saya katakan tadi, tengok semua garisan. Semua garisan. Saya buka daily lah. Okay. Saya buka daily pasu kan. Eh, makan dia. Syok sebab dia cerita. Sebab bila tengok-tengok tengok berserabut macam ni kan, dia macam apa benda ni, ha, tu yang orang tak suka tu. Baik. Tapi bila saya tegangkan, saya kurangkan garisan pasu, dia akan nampak, oh, macam ni. Sekejap ya, tuan-tuan eh, saya ada macam-macam garisan saya buat. Sekejap, saya nak memudahkan, saya buat BB BB 5.2. Okay, tuan-tuan tengok eh. Okay, kalau kita, okay, saya buang dua garisan ni untuk tidak mengelirukan. Saya besarkan. Okay. Tuan-tuan tengok. Katakanlah tuan-tuan anggap, eh, ini image visual lah. Cuba tengok garisan ni. Kembang tu. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan nak buat image visual, tapi top baby kembang, kembang tinggi tu, dia tak ada image visual ni. Tak ada ya. Dia nak naik tu. Masih lagi. Masih ke? Lagi. Okay. Sehingga tuan-tuan nampak, contoh, nampak tak low baby flat? Bila flat macam ni bermaksud tidak ada kekuatan untuk nak jatuh. Tuan-tuan kena tengok garisan top BB. Okey. Kalau katakan di daily tak jelas sebab daily ni tuan-tuan besok akan selesai. Okey fine, tak ada masalah. Kecilkan time frame. Pergi kepada H4. Ha. So tengok H4. Melekat lagi ni, candle dekat top BB. Top BB kembang lagi ni. Mana ada sell? Tak ada. Tak ada. Pergi ke H1. Melekat lagi kat sini. Mana ada sell? Top BB H1 pun tak flat. Top BB di H4 pun tak flat. Top BB di daily pun tak flat. Mana ada? Tak ada nampak pun untuk sell. Tak ada. Sekurang-kurang tuan-tuan nak tahu di H1 ni dia mesti selesai bacaan dia. Macam tu selesai bacaan dia, tuan-tuan kena tengok. Bila berlaku macam bila nampak macam sekarang di H1, tuan-tuan tengok BB flat eh, BB flat ni. Eh, ada momentum sell tak? Tak ada. Tak ada momentum sell. Sebenarnya ni apa yang berlaku ni? Candle berada di antara mid dan low BB di H1. Inilah setup re-entry buy di H4. Pergi buka H4. Ha tu. Disebabkan tak ada 5-10 low, tuan-tuan tak nampak. Ha, sekarang saya pasang 5-10 low. Okey. Ha, jadi tuan-tuan dah akan nampak. Baru sebenarnya nampak. Ha, okey. Sekejap eh. Lag. Saya macam-macam mesti buat ni. Okey, dia besarkan. Ha, nampak tak tuan-tuan? Re-entry by H4, candle touch 5-10 low. Buka ke H1, tuan-tuan nampak dia touch apa? Dia touch EMA 50. Dia touch EMA 50 di H1. Kenapa? Sebab EMA 50 di H1 adalah kawasan re-entry by di H4. Tu cerita dia. Dan perjalanan H4 ni masih lagi kuat. Kenapa dia kuat? Tuan-tuan tengok di sini. Momentum re-entry. Momentum re-entry. Kan? Ah ha, ini tak ada momentum. Ini tak ada momentum. Tapi cuba perhatikan EMA 50. Ni. Masih lagi rapat dengan mid BB. Ah, bila tuan-tuan nampak EMA 50 dah jauh daripada mid dan rapat dengan low, dan low pula dah masih tutup, dah mengucuk ke atas dan top mula flat, ah ha, itu baru tanda-tandanya nak buat MHP sel. Sekarang tak ada. Tak ada. Sebab saya tahu ramai nak pucuk. Semua dia pucuk. Naik the sell. Lepas tu dia naik lagi. Lepas tu dia duduk terdiam. Lepas tu dia buat apa? Dia buat scalping. Dia akan buat hedging. Dah bila hedging tuan-tuan, naik dia pening kepala. Ha, bila pening kepala dia tanya orang, ini agak-agak nak naik ke nak jatuh? Sebab dia cuba dapat pucuk, dia dah letak sell kat sini. Sell dekat sini dia letak, bila naik dia buat buy. Lepas tu dia ada sell buy sampai berderit-derit masuk. Jadi bila H4 ada momentum buy, kena pula daily pula ada momentum buy. Ah ha, masak tuan-tuan. Memang masak. Ha, so ini tandanya nak terbang lagi. Nak terbang jauh lagi. Okey. Ni perjalanan jauh ni. Sebab apa tu? Sebab dekat sebenarnya dekat monthly ni kita nampak sebenarnya bacaan entry sell di monthly. Kita ni tuan-tuan trader retail mengejar H1, H4 atau perjalanan harian. Pantang tengok monthly ada orang entry sell, kita pun okey aku sell. Tuan-tuan boleh nak sell, tapi kalau biasa kita mengejar harian, modal kita tak besar.
Jadi tunggulah set up tu terbentuk dulu. Sekurang-kurangnya kalau tuan-tuan nak melihat pergerakan-pergerakan re-entry sell dia monthly, cari sekurang-kurangnya momentum sell di H4. Oh. Barulah selesa. Nasihat ni. Kalau tidak, memang merah memanjang nanti. Merah memanjang. Okey. Aku sebelah dah so. Okey, baik. Alhamdulillah. Mana yang tanya pasal JJ yang last ni? Newbie, BBMA, lepas tu Kaizes. Kita dah sebut, cikgu dah bacakan. Cikgu dah buka JJ di pertengahan. Anda boleh tengok ulangan nanti. Okey. Kena tengok hari ni jugalah ulangan dia. Kalau tidak nanti anda terlepas. Okey, kepada rakan kita Albian AJ, seronok perlu live hari ni Pak Su, banyak dapat belajar. Dulu masa saya baru mula trade BB, candle close atas BB saya sell, candle close bawah BB saya buy. Patutlah saya MC. Nampak? Ya, tuan-tuan dan puan-puan, kita kena faham, kita kena tahu, dan bila kita selalu belajar dan terus belajar, insyaAllah. Saya doakan bukan Albian je, kepada semua 200 Amin. Lebih Amin. Yang menonton kita ni akan dapat malam ni berapa? 223. Alhamdulillah. Macam itulah lebih kurang. Eh? Terima kasih kepada yang kongsi. Saya doakan semoga anda akan mendapat rezeki daripada trik anda. Terima kasih. Terima kasih. Okey, dengan itu saya tinggalkan anda. Esok jangan lupa bicara fundamental bersama dengan Cikgu Yun CTC. Yes. Dengan itu saya tinggalkan anda dengan Assalamualaikum. Setiap anda bersama dengan kami, kami teguh di sisi anda. Bye-bye.